Baiklah, Aris, kalau tak ada apa, teruslah kita ke laporan harian perkembangan terkini COVID-19 di Malaysia. Silakan, Aris. Baik, sebelum tu Cik Yus, Encik Azmi Aziz, cerita sikit kluster baru ada berapa. Okey, tunggu. Saya akan jawab sebentar lagi. Baik, teruskan. Okey, terima kasih Cik Yus. Terima kasih juga kepada anda semua kerana terus bersama kami bagi mengetahui perkembangan terkini COVID-19 di Malaysia pada 23 Jun 2021. Bagi status keseluruhan terkini COVID-19 di Malaysia, terdapat 6,372 kes dilaporkan sembuh pada hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh di Malaysia adalah sebanyak 645,553 kes dengan kadar kesembuhan sebanyak 90.6%. Untuk laporan kes baru hari ini, kes baru kembali ke angka 5,000 kes, iaitu 5,244 kes baru dilaporkan termasuk 7 kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 711,006 kes. Manakala kes yang masih aktif pula adalah sebanyak 60,816 kes. Bilangan kes di ICU pula adalah sebanyak 879 kes, di mana 433 kes daripadanya memerlukan bantuan alat pernafasan. Baiklah, bagi pecahan kes COVID-19 mengikut negeri pula, Selangor terus kekal mencatatkan bilangan kes tertinggi hari ini dengan 2,001 kes, diikuti Negeri Sembilan 677 kes, Sarawak 577 kes, Kuala Lumpur 531 kes, Johor 282 kes, Pahang 245 kes, Kedah 189 kes, Melaka 180 kes, Pulau Pinang 159 kes, Sabah 129 kes, Kelantan 81 kes, Labuan 77 kes, Perak 75 kes, Terengganu 27 kes, Putrajaya 13 kes dan Perlis 1 kes. Hari ini saja terdapat 24 kluster baru dilaporkan melibatkan 15 kluster di tempat kerja, 7 kluster komuniti, 1 kluster pusat tahanan dan 1 kluster kumpulan berisiko tinggi. Untuk info kluster baru hari ini, anda boleh lihat di Facebook yang akan disiarkan sebentar lagi. Duka cita dimaklumkan, terdapat 83 kes kematian dilaporkan hari ini. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 4,637 kes. KKM mengucapkan takziah kepada ahli keluarga mereka. Amalkan tindakan kesihatan awam kendiri, iaitu kekal duduk di rumah sekiranya tiada urusan penting di luar. Sekiranya perlu keluar, patuhilah arahan MKN. Optimalkan penggunaan teknologi komunikasi untuk kekal berhubung dengan sahabat-sahabat dan saudara-saudara. Gunakan perkhidmatan atas talian sekiranya perlu membuat sebarang pembelian. Jalani pemeriksaan segera sekiranya bergejala atau merupakan kontak kepada kes yang positif. Jika didapati positif, sama ada melalui ujian RT-PCR atau RTK antigen, maklumkan kepada KKM melalui notifikasi kendiri Safe Notification di aplikasi MySejahtera atau pejabat kesihatan daerah berdekatan bahawa keputusan ujian dan hadir ke COVID-19 Assessment Center CAC yang berdekatan di daerah atau negeri anda untuk penilaian lanjut. Sekiranya dibenarkan untuk menjalani Home Surveillance Order HSO, patuhi segala peraturan. Jangan bercampur dengan ahli keluarga atau keluar dari rumah dalam tempoh ini kerana anda berisiko menjangkiti orang lain. Sekiranya kesihatan anda merosot, hubungi perkhidmatan kecemasan dengan segera dan daftarkan diri anda dan ahli keluarga bagi mendapatkan vaksin COVID-19 sebagai langkah menyahut seruan kerajaan dalam membentuk imuniti kelompok. Cius. Baiklah. Sentiasa amalkan nasihat-nasihat ini dalam kehidupan harian, termasuklah individu-individu yang telah menerima vaksin COVID-19, iaitu elakkan 3S, 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, crowded place, elakkan kawasan yang sempit, confined space, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, wash, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Wear, iaitu memakai alat pelitup separuh muka,
face mask di tempat awam yang telah diwajibkan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN mulai 1 Ogos 2020 atau jika bergejala, dan WARN iaitu amaran dari KKM yang lebih berkonsepkan peringatan seperti elakkan bersalaman atau bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan, amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung mengunjung, lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Yaris. Baiklah Cik Yus, seterusnya bagi mengetahui perincian kes COVID-19 hari ini, anda boleh layari media sosial rasmi KKM di Facebook, Twitter, Instagram dan TikTok. Sebelum kita berpisah, hayati mutiara kata yang telah disediakan khas untuk anda semua. Silakan Cik Yus. Baiklah, terima kasih Cik Haris. Saudara, orang yang bercita-cita tinggi ialah mereka yang menganggap setiap teguran keras baginya adalah lebih lembut daripada sanjungan merdu dari seorang pengampu yang berlebihan. Fikir-fikirkanlah. Dengan itu, Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.